Salleh Cari Makan Selangor kini kembali, dan episod ni saya nak makan satu makanan yang bukan berasal daripada negeri Selangor tapi berasal dari negeri jiran, negeri sebelah, negeri Sembilan, iaitu salai masak lemak. Tengok depan saya, itik, daging semua tu tengah menyalai dekat sini. So apa lagi? Jom. Okey, jadi kita dah siap masuk dapur. Tapi sebelum kita bermula, boleh tak Kak kenalkan diri dekat penonton semua? Saya Puan Maznah, wakil daripada Itik Salai Masthar. Bagi pihak Itik Salai akan memperkenalkan produk-produk kami seperti Itik Salai, Daging Salai, Ayam Salai, Ikan Keli Salai. So memang boleh katalah dekat sini memang terkenal untuk salai lah. Yes. Dan kita dah sampai tempat salai menyalai kan dekat sini. Ya, betul. So nanti boleh tak kita tengok sikit dan agak boleh cerita sikit pasal proses menyalai tu? Boleh? No problem. Itik kita salai ambil masa lebih kurang 2 jam. And then daging kita ambil masa 2 jam setengah. Untuk betul masak. Lepas tu after proses ni siap, another department akan potong memotong. Lepas tu baru ditolak ke bahagian dapur untuk masak. Untuk masak biasanya masak lemak. Masak lemak. Kebanyakan kami banyak lebih pada lemak. Dan apa yang saya nampak bila masuk tadi, Ya. memang pakai parut kelapa kan? Ya. Untuk Kena salai. tempurung kelapa. Kenapa pakai tu? Itulah cara tradisional ke? Ada sebab ke? Memang kita kekalkan cara tradisional untuk salai menyalai. Kita pun dapat macam tempurung kelapa ni dari kedai yang memproses santan. Boleh kata recycle lah, reuse kan? Tak ada bazir semua. Dan dia ada efek dekat rasa tak kalau pakai kelapa, macam rasa asap tu semua? Kita kekalkan tradisional ni sebab nak mengekalkan rasa asap bila dimasak ada fresh lah. Kita tengok sini sikit boleh? Boleh. Inilah tempat menyalai lah. Ya. Okey. Sekarang ni yang baru salai kita letak one side dulu. Okey. Ini dah hampir masak. Hampir. So dekat hujung ni Dia orang angkat ni, kita akan tolak semua. Dia kira peringkat berperingkat lah. ni memang biasanya dia sentiasa salai ke? Sentiasa salai sampai certain pukul 5, pukul 6 dah cukup stok kita akan berhenti. Sebab malam pun kita masih ada lagi masak lemak ni. Tak salai pukul berapa? Start dalam pukul 7 wow. Ataupun pukul 8 macam itulah. So memang satu Jadi dia hari mesti lah. awal 2 jam daripada memasak. So apa yang bila kita salai dalam bahasa Inggeris dia smoke kan? Asap. Asap. So dia memang bukan macam bakar yang Panas tu. Panas dia akan naik ke atas saja. Akan naik dekat atas, tapi yang penting kita dapat asap. Ya, asap. Lepas tu benda itik, daging akan jadi kering. Air dia dah kering lah. So kita tengok daging salai, itik salai, masak lemak, memang boleh kata sinonim dengan negeri Sembilan. Yes, betul. Apa sejarah sini yang macam kenapa ada yang tu dekat Selangor ni? Itik Salai Masthar ni bermula dari store yang kecil tepi jalan, mencuba dulu tepi jalan. Bila respon bagus daripada public, baru dibesarkan sikit demi sedikit lah. So dia memang buat resipi tu sendiri ke macam mana? Resipi memang kita sendiri, tapi terpulang pada individu kreativiti masing-masing. Macam Encik Masthar ni, dia orang yang kreatif. Ajar basic dengan sekilo daging saja dulu. Lepas tu mula dari sekilo daging dia berbagai-bagaikan, dan setiap kali ada perubahan untuk menyedapkan lagi lah. So boleh tak kita tengok proses nak salai tu daripada awal, daripada ambil yang kelapa tu? Okay. Mula-mula kita akan hidupkan api menggunakan tempurung kelapa. Bila api dah naik, kita susun setiap apa yang kita nak salai. Okey. Macam saya cakap, dia akan tolak, dah masak, yang baru masuk macam itulah. Habis ni sekarang masuk yang baru. So sentiasa. Dan dia memang kena ada orang yang memang pandai jaga. memang kena jaga. Kalau tidak boleh hangus, api tak serata macam tu. So boleh saya tengok dapur masak lemak juga? Ya, silakan kita ke dapur. Yang ini bahan yang utama dia. Cili padi, serai. Kita tak ada bawang, tak ada apa. And then this is santan. Untuk kita masuk sini. Ini yang dah masuk itik. Santan.
Okey. Menunggu masak saja. Oh, tengok cili tu dah tahu pedas lah. Dah tengok dah tahu dah. Tahu pedas ya. Tapi sebenarnya dia simple kan. Cili padi, serai, kunyit dengan santan. Kan? Dan bila nak angkat nanti kita letak slicekan daun kunyit untuk naikkan aroma masak lemak cili padi tu. So yang ni memang bila dah dipotong. Menunggu untuk masak. Yang ini itik yang sudah dipotong. Tapi yang ni memang boleh makan terus kan? Dia memang dah kira masak kan? Masak. Yang kita masuk kuah je, just nak mesrakan dengan santan tu saja. Boleh rasa satu. Boleh. Kalau Encik Rin nak rasa. Saya ambil satu rasa, boleh? Tapi dia tak ada campur apa-apa, just kosong saja. Satu dengan ni yang kita nampak bila salai, bila smoke, dia ada smoke ring kan? Ya betul. So yang tu kalau tengok brisket smoke semua memang nampak macam tu. Itulah tanda dia dah smoke salai. So makan sikit boleh? Boleh. Ada rasa smoke dia, ada rasa asap smoke dia, asap dia. Ya betul. Tapi kalau kita mesrahkan dengan masak lemak lagi dia sebab selalunya benda macam ni mesti nak pedas. Yes, betul. So kita dah cuba yang daging salai, sekarang ni kita nak cuba yang dah masak lemak pula. Okey, jom. Jadi inilah dia pilihan-pilihan makanan yang ada dekat Itik Salai Masthar ni. Bukan sahaja itik salai tapi juga ada ikan salai, daging salai. Banyak ada dekat sini. Dan mungkin ada orang yang tengok video ni, penonton yang tertanya-tanya kenapa salai masak lemak masuk dalam series Salleh Cari Makan Selangor. Sebab bukan makanan betul-betul berasal dari Selangor, tapi itu yang kami nak tunjuk penonton semua yang sebenarnya Selangor ni ada banyak makanan dari pelbagai kaum bangsa semua yang masuk dalam negeri ni. So contoh dekat kawasan Bangi Kajang ni, kita dekat dengan Sempedan Negeri Sembilan. So logik juga yang budaya makanan Negeri Sembilan akan serap dalam Selangor juga. So itu yang kami nak tunjuk, dan tempat ni memang terkenal di kawasan ni untuk itik salai dan masak lemak dia. So itu yang Rhys nak makan hari ni. Dengar cerita memang pedas. Bila tengok dapur tadi, bila dia masak tu dah tahu, oh, ni pedas lah ni. So ada juga ikan salai yang kita makan dengan air asam, dan juga itik salai yang kita makan dengan air asam, dan juga daging salai masak lemak, itik salai masak lemak. Apalagi rasanya memang kena makan ni. Dari tadi tengok dia salai semua, so inilah masa untuk makan. Jom. Kita nak start dengan itik lah, sebab nama dia itik salai. So jom kita mula dengan itik. So, kita ambil itik dan juga kita ambil kuah dia. So kita letak, lepas tu kita makan. Jom. Rasanya sebelum makan dengan nasi nak cuba itik tu juga. So itu dah dia itik salai. Mungkin kita tak nampak sangat sebab dah ada kuah semua, tapi kita memang dah tahu dia salai sebab dekat dia punya tepi tu dia ada apa dia panggil smoke ring, cincin asap yang warna merah tu. Itu memang tanda dia smoke salai tu. So jom kita rasa, kita makan. Satu yang kita dapat dengan itik salai ni memang rasa asap tu, rasa smoke tu memang betul-betul kau lah, betul-betul kuat. Kalau tak biasa makan itik, ada orang tak suka rasa itik sangat sebab dia rasa macam dia bukan cepat mual ke apa. Dia ada satu rasa yang bukan semua orang suka lah. Tapi yang ni bagi saya lah, kita dapat rasa daging itik tu sendiri tapi tambah juga rasa smoke. Itu yang kita dapat daripada salai tu. Yang tu yang mahal, yang tu yang kita nak sebenarnya. Pasal kuah dia, walaupun Rhys makan sikit je, yang salut dekat itik salai tu memang dah dapat rasa pedas lah. Tapi pedas berlemak lah, sebab dia memang masak lemak, dia rasa berlemak tambah juga yang pedas tu. So itulah itik salai. Sekarang Rhys nak cuba daging salai masak lemak sekali dengan nasi. So jom. Kita ambil daging, lepas tu kita ambil kuah lemak dia. Dan juga satu Rhys nampak daun kunyit yang potong tu yang bagi dia satu aroma lah. Tapi kalau kita bau aroma tu memang kita tahu ni masak lemak. So jom kita makan. Walaupun dia pedas,
dia bukanlah terlalu pedas bila makan dengan nasi. Kita memang boleh makan walaupun berpeluh sikit, walaupun rasa pedas-pedas yang tajam sikit dekat bibir, semua memang pedas yang boleh layan lah. Bukan yang pedas yang sampai Rhys hiccup, sampai Rhys memang tak boleh lah. Ni memang pedas yang boleh layan. Satu benda lah, bila kita tengok daging dengan itik tu, memang dia salai. So proses menyalai tu memang buat daging tu rasa kering sikit. Memang akan jadi kering. Tapi bila makan dengan kuah saja, daging tu tak rasa liat. Dia bukan macam betul-betul liat yang susah nak kunyah. Sebenarnya dia senang sikit nak kunyah. Dan sebab daging tu sendiri dah jadi kering, dia dah serap kuah lemak tu. Yang tu sedap lah ni. Mulut Rhys terasa macam memang on fire lah semua tu. Tapi bukanlah pedas sangat. Memang boleh layan, tapi rasa Rhys nak cuba yang tak pedas sangat. Sebab dekat sini bukan saja masak lemak, tapi kita juga boleh pilih. Contohlah itik salai makan dengan air asam, ataupun ikan keli salai makan dengan air asam. So Rhys nak cuba rasanya, cuba ikan keli dululah. Kita ambil sikit. So inilah ikan keli salai, kita cicah dalam air asam. Untuk orang yang dah biasa makan ikan keli, sebenarnya ikan keli salai lain juga rasanya. Mungkin sebab isi ikan tu lembut, dia betul-betul serap rasa asap tu. Sebab rasa asap tu lagi kau dalam ikan keli daripada itik dengan daging tu. Kalau kita tengok ikan keli salai tu, smoked fish tu, sebenarnya dekat UK kami ada smoked fish. Sebenarnya banyak ikan yang boleh smoke, tapi dia lain sikit punya rasa tu. Sebab kita biasanya ikan tu smoke, tapi bukan masak habis. Lepas tu kita kena masak. So dia still ada rasa asap smoke tu, tapi ikut cara kita masak tu. Tapi yang ni, ikan tu sendiri, proses menyalai tu memang dah masak ikan tu sendiri. Dan macam Rhys cakap, mungkin sebab isi ikan keli ni lembut, rasa asap tu betul-betul menyerap dalam ikan tu. Makan dengan air asam, dia bagi macam kalau ikan tu dia rasa smoke, rasa ikan. Bila kita tambah air asam, dia tambah sikit masam, sikit manis dan juga sikit pedas lah. So dia dah lengkap rasa semua dia. So itulah ikan. So saya nak cuba salai, itik salai. Kita ambil drumstick je lah. Ni. Dan macam Rhys cakap tadi, kita nampak dia punya cincin asap tu yang merah dekat tepi-tepi tu. Dan yang ni kita boleh makan terus, ataupun kita boleh makan dengan air asam. Tapi Rhys nak makan terus lah, nak rasa. Lebih kurang sama juga dengan ikan tu. Itik ni dah serap rasa asap tu, tapi masih ada rasa itik tu. Dan sama juga bila kita makan dengan air asam tu, dia lengkapkan rasa tu. Sebab air asam tambah yang manis, masam, pedas sikit. Tapi makan saja macam ni, bagi Rhys memang dah sedap lah. Memang dah cukup sedap sebab rasa salai tu. Tapi rasanya dah cukup makan untuk episod ni. Banyak yang buat hari ni, dari proses menyalai, proses memasak, makan, semua tu satu pengalaman menarik lah. Sebab ni bukan kali pertama saya masak, bukan masak, ni bukan kali pertama saya makan salai masak lemak. Tapi menarik lah, rasa semua dekat sini saya suka. Dan satu macam boleh kata niat lah dengan video series ni, sebenarnya kami satu nak tunjuk makanan tu dan juga prosesnya, tapi juga mungkin kami nak ubah persepsi sikit daripada apa sikap perangai, klaim-klaim semua. Yes, betul, masak lemak memang berasal dari Negeri Sembilan. Yang tu tak ada siapa boleh menafikan. Tapi dekat Selangor ni boleh juga ada tempat yang buat masakan masak lemak dan juga makanan tu boleh sedap. Sebab itulah macam mana kita nak gabungkan semua makunan pula. Baru nak jadi inspirational, tak boleh cakap. Itu yang kelebihan Malaysia lah. Kita ada banyak jenis makanan, pelbagai jenis makanan dari semua pelosok negara. Dan kita ada negeri juga yang memang jadi tumpuan. Bukan sahaja orang, tapi juga makanan budaya dari semua negeri yang dah tetang satu tempat untuk cari rezeki, kongsi makanan, kongsi resipi semua tu. Dan bagi Rhys sebagai orang warga negara asing, itu memang satu yang Rhys suka lah tengok.
So yes, betul, makanan ni bukan berasal dari Selangor, tapi rasanya pendapat Rhys lah. Memang show Rhys lah kot. So pendapat Rhys tu yang penting. Layak lah masuk Salleh Cari Makan Selangor ni. Dan kalau korang semua nak tengok mana kita nak pergi lepas ni, tunggu episod seterusnya. Tapi Rhys nak makan semua dulu. Kalau belum subscribe lagi. Jom makan.